wan aktor hiang teh belum dikijan cukup suki tuka mit tuka solah ya berak wud tujuan ready berpahe apa wan nek aktor wud man yiki ya telur dawan gi ayyyy dekam hek pilih kajai tu kajai penek dawan aktor sibit hiang em wadjo song rene song stage po iyan terlum senada mewak itu ngawur lum ngawur song. Mangkat aku rapiin deh. Kumpi mau jitu. Pair kamu tuh pelau-pelau deh. Hei si kemat. Ketai ketiran wahe, dayang kemana nih setir? Yus lagi. Tap terdapar nih. Dak, semua tak tersaik tepi kan syong jitu pintu. Ngak dia belum betul. Dah mai macam temuk ini. Sangat benar lah poin aktor. Mama si smart kick kami ni man kesini na setengah so. Alah aktor. Nak try suwe mina ni. Ini i, mahe jongi. Tak kena. Boleh, boleh. Boleh. Kena kelanya. Iklan ras, nah, kebenang ras, so sandali tu. Iklan bayi mah ni, ismar aku cukup per. Oh, kau mana bayi ismar isting bah, tambah isong bayi hijau kau mana kerja. Iklan kau tadi mah. Imju kira kira bayi tangkap. Bukan, kau bayi kami mana? Ha, kau tu he, kau bakar kau tu. Teh, kat ni arung jam le, nang mei teh ocoi ki. Mah, ngaklet ban interview VIP, ini ada itu bang, I love you, puliau. Cong-cong peliau. Cong ne peliau. Ini apa? Dari tu buat orang. Aku mai. Ngamut orang. I love you tambah dan pekeri. Bun beriu. Cong ne. I love you. Oh kamu ya mai kan kamu lukut ke mai? Nga. Nga temu tu cong pi. Tak cong ni sini. Ha. Barok-barok tadi orang baca kupah kari. Kupah kari. Kupah yang kiburu lek. Kupah yang kiburu dia. Aktor standar tu mahek gini. Kan teh tim burung lagi. Burung kamu lagi nih. Miss ni kan burung. Mak, cung cung ni. Ak, kabit nak mak dah. Kini kita tiga aktor baju, pek pek pihak phone. Hak kabit nak tang selang, hak kekli selan. Ini lepas dah miss ni, beri aku. Ngaruk pek kan. Teh, ni lek kamu nak ni adi nak tak kasih? MP yang kita share dapat di, mau apa ya? Kita share dapat di mentam-mentam. Tengi saya di berbagai keporo. Di lah dia kan saya sudah ruan teng-teng kau nanti. Kim eh? Dapi usmat. Di lah dah mana? Dapi. Cuma ketap sangat. Kau tiri sangat apa? Teh. Mau ya, mau yang cerita mah? Wah ya, na deh cerita. Kamu tinggal. Kamat kibiru ro. Berom serom bini hei. Di ne? Berom serom bini hei. Diet, penduk jam itu mitan. Mit, sudah jam kan? Tapi sungai pisan memang. Tiupan yang dia. Tato. Dang ya kerem itu mahe thalap malap ni. Tenang tak mahe pila, yo beriun ni, dang meruai ni. Kami tak senang kan om? Mahe ini mahe dulang, serang, dampa, dua puluh hari pa, kau pos ini, semua baca. Pak yo serang kutu narap bapak ingai pi. Dam ne. Just mat lagi cah mina, ya lagi betul. Tapi, pihon lain tu cenderung heh. Enggak sah na transmit. Transmit, hai. Ya, thay merang stay, cenderung motion. Kamu itu nak kuntuan. Tapi, harga kami ni kini berdi. Tapi, last lagi ni, ialah kod ini benda wan yang wajar mesti yang cungki. Tim taksi ni, yang port ni, yang kanak sini kan. Mula, gua pihak apa lima om ah. Tapi, ada ngan om, ngau cungjung macam ni dan, urusan em kurim dan. Cuma ni apa? Kata kerja, income kill lah, bawa mesti pin aja jingsong kill. Dia pun bawa lepas kenal apa sih ye? Pas semua jeli alu dah tak step. Dalam ne? Emha, kau um lah alu, kili tung um ne? Di lah dah mes ne? Kau apa le? Dengar be? Dah dalam ke? Ini tuan tu jatengam masa ni mes. Jatengam? Kau ni kemeh te? Kau bawa ni alam perlu ngahing deh. Muncul buram mereka, pengklemran baik. Tapi kita yam ke ini humpit buram. Ngalah buram ah, pina pun buram. Kalau mesti sekemaham ya, ada sana. Ya, lah. Sentai lagi, serang lagi.
Lasai gue. Wanra kentang ada gue, depan gelor. Kalau ya mele. Kau tuka. Apa yang? Nonton kabar apa nih tuh? Masab tuh, kat kini aktor ya mesti yang masab jingbam le. Dia usah dor su ya terak mte eh ini. Tip tang jingbam. Kau umai yang tang. Tiga tem tang. Tang napi na. Bisa ngelak online lah, poin seteng nanti lah hap. Penpai nak. Dari pisah semua ini lagi. Baik, mantap. Tercong kita sebut na. Tercong kita dong pinai cong, tercong kita. Ngok tu. Ma aktor jan ma. Bahaya. Apa sih pang kasaru kalah ihi. Teh apa kum ta? Pidang ya don project mai nang ni sekmat pada. Hoi, dong don hi hap. Le audition pad. Don kumpa arteli lai teli ema pahe. Ya lang is ne mu. Mu. Pili ta kemat kemat bi he. Kai ban le rpin kemat pengklem rain ro kemat he. Ki seram ne. Tang ba sai la ba audition. Ha. Bok pin sai sai cet pa. Mu. Ta he. Jangan ba yo. Yo dang ngas ne. Ngas na kemat. Pa ta na kemat bi ta. Ti sai le ba pa ta ka audition mah. Ti dan bok pin sa. Ya yo bro arngut. Ha ka sing audition ti de mangi ban judge bat ban besar kan. Sewan kenang kan mah. Ha hang ye se poi. Me yom. Me le yo mi. Nga yo e me mi pat ban. Me le nga le yo e mi bo pat mi. Mi tim ru ak na pat yum yo dengar lang tes. Menda ang nga. Nga yo mi mi pat yang result tes ni. Ha sing audition. Nga pleo ak rai me. Kumpi ban ak mana. Pe dalak pa hat la. Ujonan. Komedi, komedi. Ai ke sin komedi ke film. Te. Oh, komedi. Hai, komedi. Ka. Pa ke sin yo ka perda, pa yo inong ka isang. Kas te to. Tingi rungi ha beli no. Ka por klab yang ini nomor bangi, kerti nomor bangi kadon ka program ste ben pindah. Ya, ti ti pa yo cham ti. Ah, kena meh sok kamau. Di wat ben kelat ta lim tan. Sit yang mak kejang mo. Ta te de sta mo po nang cha. Ma. Ma ne. Ma. Ye ki me. Baik. Lain kong kesa. Das sep. Tikna, mi do aflim. La klem ran bet iki aktor kum ne ta. Mi is ne ku aflim tang kesa le. Din chak te mi ki. Le chukum na ta. Di gai mi sa tu di. Emem, to to me le ringin sa. Ya di par goi ka por. Mo. In sai won bian. Di, ni ri nya le no ya. Ya, ni le. Eh, mo. Asoi e ringin sa. Sai won ha tak su bisen mo. Mi ne le chuni mo. Mahe. Mahe. Cina sun live ne. Ka beat tang slang. Tu ni ngak ale. Tu ya. Beat mentang si film le audition re apa? Audition de mentah. Kampir temen. Cak ke le audition. Ah, belum cak. Hami tu beriu. Mana tip ke bayi gerib tan. Mereka cewa noh eh? Leyu! Sabah syuat. Mereka tu balik sisa. Apa yang terlap eh? Let's go! Tang mereka din. Ngak kemat. Man start. Up! Rok! Sabar ke rok. Ngak apa iya tuan. Kian par ne? Let's go! Sar, sar. Oi, sar lak berung. Oh, rung, rung. Oh, rung. Sok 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 sok. La berwan ai keteng jong phi. Keteng jong lah. Hap. Keteng kum lo. Pagari. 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 La don kun ne. Kun la don. Tawa mung song wang su. Sudan keng. La mung song wang su ta. Tak ke song asa pat yu yu ma. Pat sa. Next. Thank you ta. Next. Tip parang di ma. Lai. Di. Tawan aku pon. Kamstayo, dai lang sibet. Eh,
Dasar ngan akum na tahangnya. Teto om lelai, tihakan dia ke projek jongi ngi kuak bapin angkat ke bapis kubidi. Aku bagam tu aku bayangri hiyus ni, tu tan senyok mi. Hmm. Oster. Kerwat je bang. Kerwat je. Tuh. Dah pila benak ker ke bapis kubidi. Kadut. Dear judge, I will kill you. Nowadays, English talking remix sendi. Em, kamu dah kata kataan, kamu bapa pimut penjap ini. Dia akan kawer ke benta, mah? Iki om kamu tini, pai do bapa film tanwa iya. Ma, your mouth just shut up. Otherwise, okay, okay, slow. Tukitin mana tak black tip? Once more. Okay, sir. Yes, sir. Sorry, my mistake. Okay. Ta. Tom lelai tu. Ta. Sakren nak kasi. Oh. Nama kita ke film kasi. Ha. Film kasi. Sure. Ta. Selek nama ta. Okay ta. Tesar. Ngan agrial bi mau. Kumah pertai sih ya. Kum tu mah. Ha. Dipilah tali tu mah. Mau pahaya. Kata bobiang tam tu. Biang. Let si siapa ikut real baik. Real. Kita penjual dalam pelak kata kain. Ah, okay. Lepas menang kuah beni mana percaya? Saya erlak menta. Saya. Ang, nampak saya. Iki lep kat sini. Pasal jar. Saya erlak menta. Ang, saya re. Lepas menang ne. Saya Erlak, ang, dan di sana dan na, saya, kalau biang ketu, saya tak Erlak, kalau biang, kal abes aketin, abes, hai dah, kal abes, kau lihat cibun, tak, aku tu tak, kau nak ka, ikhlas hui, kal abes, pak. Tap, ha. Da, okay. Thanks. Thanks for everything. Thanks. Liu pi ya, lek mana? Aku siapa ni? Tapi ibang pelak acting pi dah. Oh, lahir. Alves. Aku nak ada pereng. Select. Finally, perfect. Perfect. Next. Tak sanggup. You just need me. Di hagan ni ke projek fisim kumuai kapat oi fisim. Kat pas ni. Di kat lopak. Tim ni. Di to. Jaja. Di tepung kitin yang pi. Yang ngas eh. Ah, ta. Gila sok tu. Ta. Ong sne. Yang krumo pama minya pi ka. Kan tilam ka tibre. Gila skor silam tip. Karul jong phi ke bapin ak kalong kum ni phi dei ban propose away kan thai te lo kum ni chum duri kata kan thai ba kan dei ka samla ke jong phi tang ni lang karul jo ni ta chang te ba te hey pa tem karul kum dai cepat ni ngai suk sang pa de ta yom yai nga di jubah ni belum jubah pilihan nak yap dia belum jubah pilihan nak yap kasi dia buat ni orang cok ni lebih lebih sini setai cakap sakit tu sakit dah sini ni cakap di sana pi sana tu cok ni pi orang yang ni dong miao kamu ni pi kan ni mik kan ni pi ong ini pi kan ini pi kula mi fina yang ana se oh kam no biang ni ako biang aldebes ong nong gersel ate ini sepen benas ini sepen benama atau tengan jas nang ni yang sa shu tho number phone jo pi ni sa shu phone pi ma mian phone ni ne am te idiom mis ni nga
Itu ki nombor punya ki. Nga. Apa mau ni? Nah, em. Oh, jangan 108 lah kelap. 108. 108 lah. Nah, kemudika. 199. Tok. 199. Abia. Jong ini 199 jangan 108. Tak bisa call, ngin sakol. Ngno kum ni dangtang we are live saw santru. Ndrek teli nempar. Njok call si Ibi ba. Dang teli em kam bi. Sputeli bro khoi nempar ngin kam. Ndru. Nyau prak dis pau. Lek ani. Iyong ke bagri ateli. Bagri. Iyong bagri ateli. Tetep bagri ateli. คันได้พราไลนเรียวเรียวตะเบียงตะถอคันได้พราไลนเรียวเรียวคันได้พราไลนเรียวเรียวชิเผาตะดับน้องชิเผาเวอาไลซอซันเรียวเรียวพราคันได้เผาตะเบียงละไอ้กระตามอ่ะคอยละเบียงละเบียงเบียงสิยองมีลียองอลีนโรยองเบเกอรี่ซาวยองเบเกอรี่ชัวซาวยองเกอรี่ R. Tapi yang siapau? Tapi yang siapau? Penbenar kam keluar masar. Ingin penbenar ingin su kol. Su kol. Pak Impun lagi. Sebulan ni sih. Tuh, ingin saya penbenar ini kiri sol efisien su kol mah. Tapi yang lupa ni. Pih wahai, mereka tanda dabun kita sat ni yang pih. Nih hap sat krum, rum sekrum. Pih jah em kam ni uban tu mit wahai yang ni. Kuteli lah penpera lut. Mi kitang ni yo. Kiu jar abam sarang. Ben pelong orisian kumi teh. Ben mahap. Keben yap sila teh. Ben mahap sila teh. Last mentang ate. Talu mula hidup tak? Ini mesti si syah tu lah itu. Kekon degi ya kon. Nggak hari tu lah jad job sini lah sekalian. Ira lari tapi piau lah bang. Lum lah tolong. Ya, ya. Ya kini lah ini kau dah apa? Indrung lah sebuah office kan. Ya, sebuah mah. Ya, ya. Palum nong trai gitu suki ki eh. Belum gini cepat.